اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada hari ini berjumpa dengan saya Sosai Najim dalam tazkirah ringkas berkaitan dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Kita kena tahu nama Allah Subhanahu wa taala ya. Insyaallah. Dan nama Allah yang akan saya bawa hari ini yaitu kita kena tahu tentang nama Allah Subhanahu wa taala ini adalah Al-Muntaqim. Apa maksud Al-Muntaqim tuan-tuan? Al-Muntaqim tuan-tuan adalah satu nama Allah Subhanahu wa taala. Al-Muntaqim. Al-Muntaqim ini kita kena tahu lah. Nas'aluka ya, kita belajar Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Jadi sekarang ini Al-Muntaqim tuan-tuan. Maka dalam mempersoalkan tentang Al-Muntaqim, akidah kita yakin bahawa kita ni Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala. Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala. Ingat, selalulah kita bersalawat kepada Rasulullah SAW, karena Rasulullah SAW telah mengajarkan kita tentang Islam ini. Al-Quran Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada Rasulullah SAW oleh malaikat Jibril alaihissalam kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian malaikat Jibril ajar kepada Rasulullah SAW. Rasulullah hafal ini bagi kita bersahabat, tulis dan hafal Al-Quran ini. Dalam sirah juga mengatakan bahawa Rasulullah tidak suruh menulis hadis, takut nanti dia akan dia akan bercampurlah. Dia Rasulullah beritahu, tulislah Al-Quran ini. Maka dia panggil macam turunnya Al-Fatihah, tulisnya surah Al-Fatihah supaya sampai kepada kita. Dan nama-nama Allah SWT dalam Al-Quran terjumpa 99. Campur Allah 100. Jadi satu yang saya boleh beritahu sini tentang nama Allah SWT Al-Muntaqim, tentang puan yang dirahmati sekalian. Ingatlah Allah SWT mempunyai nama Al-Muntaqim. Maksud Muntaqim, Al-Muntaqim dan dalil naqli Allah Subhanahu wa taala ini Al-Muntaqim dan perempuan ialah maksud Al-Muntaqim dan perempuan. Ingat ini, Al-Muntaqim ini Allah ada orang berzikir dengan nama Allah. Ya Muntaqim, Ya Muntaqim, Ya Muntaqim, Ya Muntaqim, Ya Muntaqim, Ya Muntaqim. Apa maksud yang Muntaqim ini perempuan? Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Boleh berzikir dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Kita mengingatkan Allah Subhanahu wa taala. Allah, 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 Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Muntaqim, Ya Muntaqim, Ya Muntaqim. Ya Jabbar, Ya Jabbar. Boleh insyaallah. Supaya kita akan kata para ulama kita boleh beramal dengan nama Allah SWT dan berzikir supaya kita ingat Allah SWT tuan-tuan. Al-Muntaqim tuan-tuan dalam bahasa Arab, tapi dalam bahasa Melayu kita kena faham adalah Allah ini Maha Pembalas. Pembalas, bukan pemalas. Pembalas. Allah ini akan membalas segala apa-apa perbuatan kita yang baik dan yang buruk. Allah akan balas. Nama Allah SWT menunjukkan bahawa Allah SWT ini Maha Pembalas, yang Maha membalas dengan menimpa azab terhadap orang yang melampaui batas. Firman Allah Subhanahu wa taala tentang dalil bahawa Allah ini mempunyai, Allah ini mampu untuk membalas kejahatan yang dilakukan oleh orang-orang, oleh setiap manusia, setiap makhluk yang membuat kejahatan perempuan kepada makhluk itu. Semoga kita jauhikanlah. Dalam surah Az-Zukhruf ya, ayat 81 ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّ مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ. Maksudnya, maka kalaulah kami wafatkan engkau, maknanya Nabi Muhammad lah, sesungguhnya kami Allah tetap akan menyiksa mereka. Maka dimaksud di sini Allah Subhanahu wa taala akan menyiksa, akan membalas siksaan kepada orang-orang yang tidak mengikut ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita memahami sebenarnya apakah maksud, apakah sebenarnya yang mendalam dengan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Muntaqim ini. Allah Subhanahu wa taala tentang mempunyai yang dirahmati sekalian memberikan pembalasan dengan siksaan azab neraka terhadap orang yang menolak peringatan daripada Al-Quran. Dalam Al-Quran dan kita lihat dalam Al-Quran ini banyak mengandungi ayat-ayat berkaitan dengan
dunia, urusan dunia ini. Masya Allah, Masya Allah. Kalau kita lihat kepada urusan dunia ini, macam-macam urusan dunia yang kita kena buat. Pertama sekali beribadah kepada Allah SWT, kita bekerja di dunia kepada Allah SWT, kita berdakwah, kita membina negara, kita memimpin, kita menjadi orang yang dipimpin. Kan ada orang sampai ada pertahanan negara, apalagi dan sebagainya. Tuan-tuan, semuanya di kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ini di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bumi ini kecil ya, matahari lagi besar. Dan planet-planet yang lebih besar daripada bumi ini. Bayangkanlah kita ini hanya hidup di lapisan, bukan di kerak bumi. Di atas itulah. Itulah kita. Tapi Allah bagi tahu, punyalah sombong mengalahkan manusia-manusia ini. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, mari kita masih baca ayat Al-Quran Subhanahu wa taala tentang siksaan kepada orang yang tidak mau ikut ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang Islam ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, dalam surah As-Sajdah ayat yang ke-20 itu. Wa man azlamu mimman dzukira bi ayati rabbih thumma rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Apakah maksudnya? Contoh umpamanya rahmat sekalian. Apa maksud ini? Ingat, dan tidaklah ada yang lebih zalim daripada orang yang diberi ingat dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala ini, ayat Tuhannya ini, kemudian dia berpaling daripadanya. Yaitu summa arada ini, dia dengar Al-Quran, tapi dia tidak mau ikut arahan Allah Subhanahu wa taala, arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah beritahu apa? Sesungguhnya kami tetap membalas orang-orang yang berdosa. Orang berdosa. Allah beritahu salat, sembahku. Kalau orang beriman, perempuan, salat itu adalah kerehatan. Setelah kita bekerja, perempuan, menggunakan otak, tenaga dan sebagainya, tiba-tiba perempuan kita rasa penat, maka istirahatlah dengan salat. Beristirahatlah dengan salat. Aqimus salat. Tentang pasal kita mendapat rezeki yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala, perempuan, maka tunaikanlah satu kewajiban kita ialah membantu orang, memberikan zakat. Zakat perempuan yang mensucikan harta kita. Jangan anggap itu sebagai satu kita punya kebiasaan di hati kita. Manusia ni dia suka untuk membuat kebaikan. Masya Allah. Maka buatlah kebaikan dengan berzakat, bersedekah, insyaAllah. Saya akan baca lagi lah tentang Al-Muntaqim ini. Dalam ayat surah Rum ayat 347, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, yang mana ayat ini memberikan pembalasan kepada golongan yang menentang agama Allah Subhanahu wa taala. Setelah diutuskan Rasul dan diberi keterangan yang jelas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa laqad arsalna min qablika rusulan idza qaumihim faja'uhum bil bayinati fantaqamna minal ladzina ajramu wa kana haqqan 'alaina nasrul mu'minin. Allah Subhanahu wa taala beritahu, sesungguhnya kamu yang kami telah mengutuskan sebelummu wahai Muhammad. Ini untuk menguatkan tentang dakwah Rasulullah SAW ini, para rasul kepada kaum mereka masing-masing, lalu mereka membawa kepada kaumnya bukti-bukti yang nyata, mukjizatlah. Ini kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala berlakunya siang dan malam. Bagi lagi mukjizat. Ada beritahu kepada orang-orang kaum sebelum itu. Apa terjadi kepada mereka ini? Kata Allah Subhanahu wa taala, kemudian kami menyiksa mereka, orang yang melakukan kesalahan mengingkarinya dan sememangnya menjadi tanggung jawab kami menolong orang-orang yang beriman. Ingat tuan-tuan dan puan-puan, ingat ini. Anda beriman, Anda akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana UA bagi tahulah, UA ini dia punya, bila orang tanya soalan dia akan jawab. Surga itu adalah tempat orang beriman. Maksudnya apa di sini? Orang berimanlah. Kita berada di dunia ini, orang beriman di dunia ini, kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman dengan rukun iman, dan kita mengamalkan apa yang ada dalam rukun Islam. Maka kita amalkan apa yang ada dalam Al-Quran, kita kepada Rasul. InsyaAllah Allah Subhanahu wa taala akan bantu kita orang beriman, dan kita akan kembali ke syurga dengan bersama keluarga-keluarga kita. Begitulah keluarga kita akan balik ke syurga semula. Begitu syurga itu rumah kita.
Yang ketiga tuan-tuan puan tentang Al-Muntaqim ini ialah Allah Subhanahu wa taala telah akan menurunkan azab yang dalam peristiwa Ad-Dukhan. Ad-Dukhan iaitu Quraisy ditimpa dengan kemarau yang panjang sehingga debu seperti asap menutupi mereka kerana menolak dakwah Rasulullah SAW. Pernah berlaku itu tuan-tuan puan. Ketika mana orang-orang Quraisy, pemimpin Quraisy menjadi bingung apabila Mekah itu tuan-tuan puan menjadi debu, dukhan, debu saja sebab terlampau banyak dia punya kemarau. Pernah berlaku pada zaman Rasulullah SAW. Maka mereka yakin bahawa mereka telah menolak dakwah Rasulullah SAW ini. Maka pemimpin mereka datang, wahai Muhammad, berdoalah pada Allah supaya coba lihat peristiwa itu. Masya Allah, Rasul pun berdoa. Takut yang kena dukhan ini kan. Sebenarnya firman Allah SWT dalam surah Ad-Dukhan ayat 16. Yawma nabtishul batsyatal kubra inna muntaqimun. Dan ingatlah, pada hari kami timpakan kamu dengan paluan pukulan yang besar. Sesungguhnya kami tetap akan menyiksa dengan azab yang seberat-beratnya. Masya Allah. Jadi saya rasa itu saja untuk nomor 4. Al-Muntaqim, ya Muntaqim. Gunakanlah dengan nama Allah SWT ya Muntaqim ini untuk melawan musuh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah Anda pasti berjaya dan Allah akan bersama dengan kita, InsyaAllah. Jadi saya itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi InsyaAllah. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه